Jika UMNO bersama Pakatan Harapan hadapi PRU15, adakah berpeluang menang? Berpeluang? Menang. Manalah saya tahu, ini Tuhan saja yang tahu. Gabungan mungkin macam mana dari segi gabungan begitu, adakah mustahil? Tak ada yang mustahil kalau Tuhan mahu kita menang. Tetapi dia banyak-banyak perkara yang mesti masuk ke dalam menu kita hadapi pilihan raya. Apa manifesto yang kita nak tawar, iaitu khidmat dan rancangan yang kita nak bagi harapan kepada mereka dalam masa 5 tahun akan datang. Itu terpulang kepada strategi, macam mana kita kemukakan cadangan-cadangan kita ini. Menepati kehendak orang muda, orang tua dan sebagainya lah. Orang perempuan, orang lelaki. Jadi kita kena ambil kira semua itu.